What's up everybody? Alif sekarang ni kena denda sahut cabaran Sharifah Sakinah. Sebab kalau korang ingatlah hari tu Alif dah cabar Sharifah Sakinah jawab soalan-soalan yang tak apa-apa dekat atas roller coaster, and she did it. Alif dah kalah hari tu main Xbox dengan dia. Now I have to take this denda. Let's do this, man. Untuk menjadikan benda ni lebih menarik, saya nak kena race dengan salah satu production team Amar ya, yang telah pun menderma sperm beliau hari tu. Agak nak. Ya. Amar 30 minit. Hari ni dia akan berlumba ya, tengok siapa yang terror tu dengan MC ni. Kau dah lama tak buat MC? Lama tu. Kira 3 tahun, 4 tahun. Kau pun nampak macam bukan yang terror pun. Tak, aku nampak macam tak. Tapi oh, kita belum tengok lagi. Oh. Tak main-main ni. Ini program jantan ke tak? Oh, tinggi tu ke atas ni. Ready, one, two, go. Walking you, bro. Boom! Boom! Jom, kita berlumba Amar versus Alif. I can't believe it. So, itulah dia. Seri satu sama. Dan mengikutkan masa tadi, Alif lebih laju kalau ikut step dia. Ikut teknik dia dan kecantikan cara proses buat tu. Memang Alif menang. Ikut perasaan dia, dia menang. Tapi terima kasih kepada jurulatih-jurulatih Asia Camp Ampang Pecah Palu Kubu Baru. Jumpa kejap lagi. My eyes are burning, bro.